banyaknya kertas. Banyaknya plastik nak kena isi lagi. Semasa penutupan akaun, banyak orang dan plastik telah digunakan. Oleh itu, kumpulan kami telah meletakkan sasaran sebanyak 10% untuk mengurangkan kos penggunaan. MyInfinity memulakan projek dengan menjalankan beberapa proses kaedah untuk penyelesaian yang lebih efisien. Setelah menempuh beberapa uji cuba dalam pemilihan masalah, MyInfinity telah memilih lesen penyimpanan wang sebagai penyelesaian projek kami. Dengan program lesen penyimpanan wang, MyInfinity telah mencapai sasaran yang tinggi daripada yang ditentukan dan telah menghasilkan mengurangi impak.